Green Avanza Camping. GATS Springhill 2.0. Okay, alhamdulillah ya. Ini dia. Kita dah pasang, kita try dia punya sambungan belakang ni tu. Jadi ya. Alhamdulillah nampak cun lah. Sesuai sebab apa? Kalau kita nak buat tempat orang kata common space di dalam, so untuk nak orang kata nak rehat-rehat, nak baring-baring, kita letaklah kati ke kan, kata lipat tu di belakang ataupun tilam ikut benda sesuai lah. So di cover tengah tu dia boleh jadi pintu tengah, kita boleh tutup. Mana kita tutup tak nampak lah kat belakang. So kalau macam orang rumah kita dia nak lepak-lepak, tak segan nampak kat luar, so kita buka pintu belakang, dia boleh orang kata keluar masuk dari belakang je, tak kacau pada space kat depan ni lah. So memang saya rasa ini memang cantik lah, memang okey lah. Saya tunjukkan sikit, sekiranya kita letak katil ataupun tilam di belakang untuk orang kata privacy rumah kita, apa ni, kita tutup. Tengok, saya tunjukkan cara ni. So ni tuan-tuan, letak katil lah, tilam ke mana-mana. So kita buatlah common space kita kat sini, nak lepak-lepak meja, nak masak ke apa sini. So kita tempat rehat-rehat, kita tempat tidur malam lah kan, kita tidur malam lah, senang cerita. So kita buka ni, tutup. So, hobi kita dah tutup. Hanya kawasan ini yang kita perlukan untuk kita nak set up apa semua barang-barang, meja-meja, kursi kita. So di belah belakang, diorang boleh keluar pada pintu belakang. Banyak orang kata untuk privasi orang rumah kita lah. So itulah saja ya. Saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan pada hari ini. Alam tak ada gaduh lah, kita memang dah ada cover ya, so tak ada masalah. So sangat sangat cun lah, AA plus plus. Terima kasih, bye bye.
Green Avanza Camping.